apa sebenarnya yang sudah terjadi dengan Little Bird kita. Pada awal tahun 2016, Malaysia telah memesan helikopter MD-530G di bawah kontrak yang dianggarkan bernilai Amerika Syarikat $76.4 juta. Ianya untuk 6 buah helikopter yang dikategorikan sebagai helikopter tempur ringan. Pihak kerajaan Amerika Syarikat pada 2017 menyatakan komitmen untuk menyokong perolehan itu dengan sokongan latihan. Helikopter jenama MG-530 lebih dikenali sebagai Little Bird ataupun burung kecil. Perjanjian perolehan dibuat dengan kerajaan melantik sebuah firma tempatan sebagai perantara di antara pihak kerajaan dan firma pengeluar pesawat tersebut, iaitu MD Helicopters Incorporated, MDHI. Namun, apabila firma yang pertama tidak dapat membuat penyerahan mengikut tempoh yang diberikan, kerajaan bersetuju memberi kebenaran kepada sebuah lagi firma pertahanan untuk meneruskan perolehan serta memastikan 6 helikopter berkenaan akan dapat dimiliki Pasukan Udara Tentera Darat, PUTD. 6 helikopter MD-530G Light Scout Attack sepatutnya diterima di dalam 2 fasa, dengan 2 pada Julai 2017 dan 4 lagi sebelum Disember 2018. Pada November 2019, Kementerian Pertahanan menjelaskan kelambatan penghantaran aset itu ekoran pelbagai isu teknikal berkaitan syarikat pembuat asal OEM. Isunya adalah pertelingkahan di antara firma MDHI dengan sebuah lagi firma aero angkasa gergasi Amerika Syarikat, dan ianya bukanlah isu baru. Kedua-dua firma sebenarnya mempunyai jalinan kerjasama untuk menghasilkan produk asasnya, kerangka milik MDHI, namun diubah suai dengan komponen lebih berkuasa tinggi keluaran firma Boeing bagi menghasilkan sistem helikopter baru jenama Boeing, iaitu AH-6I. Antara April 2016 sehinggalah November 2016, MDHI telah gagal memenuhi penghantaran kerangka pesawat kepada Boeing mengikut tarikh yang dipersetujui di antara kedua-dua pihak. Sebanyak 16 kerangka telah mengalami kelewatan daripada tarikh kontrak, dengan purata kelewatan adalah 150 hari. Kerangka pesawat terakhir, iaitu kerangka nombor 24, sampai kepada pihak Boeing dengan beberapa komponen didapati hilang. Ianya telah mengakibatkan berlakunya pertelingkahan dengan MDHI yang menyatakan bahawa ia berbuat demikian kerana Boeing tidak membayar kos kerangka yang telah dihantar. Boeing pula menegaskan pembayaran hanya akan dibuat setelah semua kerangka pesawat dihantar dengan sempurna. Kedua-dua pihak membawa perkara ini ke mahkamah. Pada Februari 2020, Mahkamah Amerika Syarikat memutuskan Boeing berhak mendapatkan peralatan mesin, lukisan kejuruteraan dan kelengkapan lain berkaitan helikopter AH-6I serta mengarahkan MDHI tidak lagi boleh menyekat aktiviti Boeing di dalam menghasilkan helikopternya selain membayar kos undang-undang sebanyak $11 juta. Berhadapan dengan pelbagai isu menyebabkan MDHI mendapati sukar untuk memenuhi tempoh masa penghantaran helikopter yang telah dipersetujui dengan pelanggannya. Program-program baru juga terpaksa ditangguhkan. Dengan kekalahan di mahkamah berkaitan hak terhadap pesawat helikopter tempur ringan AH-6I diikuti pandemik, keadaan MDHI dilihat semakin terdesak. Akibat langsung adalah sebahagian tenaga kerja terpaksa diberhentikan. Ia mungkin di antara penyebab kenapa pesawat MD-530G yang dibeli oleh negara masih gagal untuk hinggap di Malaysia. Malah pada Mac 2020, Panglima Tentera Darat pernah memberi bayangan bahawa pesawat pertama bakal diterima paling awal penghujung tahun tersebut. Pada masa hampir sama, Kenya telah memesan 12 helikopter MD-530F pada Mei 2017 dan pada Februari 2020. 6 daripada pesawat tersebut telah berjaya diterima. Perolehan itu adalah melalui program Foreign Military Sales ataupun FMS. FMS ialah program Tentera Darat Amerika Syarikat yang akan menjual pesawat dengan pakej istimewa kepada negara-negara sahabat. Tentera Darat Amerika Syarikat telah membeli 150 pesawat MD-530 pelbagai versi untuk program selama 5 tahun bernilai $1.4 bilion. Bagi memenuhi permintaan negara-negara sahabat yang memerlukan helikopter tempur ringan. Lubnan pada 2018, sebuah lagi negara yang telah memesan pesawat MD-530F. Sehingga hari ini, ia telah pun menerima kesemua 12 pesawat yang dipesan. Bagi pesawat untuk Malaysia, entah di mana silapnya,
orang yang memesan pesawat lebih lewat telah mendapatkan pesawat mereka. Namun, kita masih mencari-cari jawapan kenapa burung kecil masih tidak hinggap di Malaysia. Sekiranya anda mempunyai sebarang pendapat atau cadangan, sila kongsikan di ruangan komen yang disediakan di bawah. Dan jangan lupa untuk menekan butang like, share dan subscribe sebagai tanda sokongan terhadap channel kecil anak tempatan. Terima kasih kerana menonton. Salam kita berjumpa lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum.